والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, muka 142 dah. Kata musannif, mana dah, inilah, cerita tak? Inilah perintahnya pada yang tahu akan terbit fajar pada ketika permulaan terbitnya. Kata dia, inilah ya, bermula inilah. Inilah tu ini mana? Yakni ini hukum batal puasa serta wajib kafarah. Ini hukum batal puasa serta wajib kafarah. Hak kata batal puasa tu, ingat tak dulu dia dak jima isteri dia. Bila orang bayi masuk subuh, wajib dia kena cabut akan zakat dia selalu. Tapi cabut tu dengan kosak nak tinggal jima. Kalau cabut dengan tujuan lain, batal pula puasa dia. Cabut dengan kosak tinggal jima. Maka bila cabut lagu tu, dia dia tu sah puasa dia. Kenapa? Kerana meninggalkan jima tu kira mulai imsak dia dah. Bila imsak tu, maka sah lagi puasa dia, gitu. Kalau dia berkekalan jimak lagi, berkekalan jimak lagi, tahu dah, bayar dah, tapi tak secabut zakat dia, maka dia, maka waktu tu batal puasa serta wajib kafarah. Sebab apa batal? Batal kerana jimak. Sebab apa wajib kafarah? Sebab apa wajib kafarah? Sebab dia berkekalan jimak tu pada makna dia batal puasa dia dengan jimak. Maka dia batal puasa dengan jimak, wajib kena bayar kafarah. Ha, susah. Ha, tu hukum dia hak dulu. Patut inilah ni rajak dia tu. Bermula inilah. Ini hukum batal puasa serta wajib kafarah ni. Ninglah ialah perintahnya. Perintahnya, hukumnya, jadi urusannya perintah bagi seorang yang jima isteri. Aha, tu. Itulah perintah dia.
Tapi kata perintah dia pun pada, ha, ini kait takluk kepada perintah tu. Jadi kait pada perintah. Kata jadi urusan hukum ni, ni lah urusan dia. Ni lah perintah yang bagi orang tu. Tapi jadi perintah tu pada yang, pada orang yang tahu ia, tahu akan terbit fajar. Ni kira pada orang yang tahu kata terbit fajar. Ia tahu kata naik fajar sadiq. Tahu, tahu bila? Takluk pada tahu. Tahu pada ketika permulaan terbitnya, terbit fajar. Maknanya, ia tahu kata fajar sadiq naik, tekoh mula-mula fajar tu baik. Maknanya orang baik Allahu Akbar, ia tahu kata fajar naik, tekoh mula-mula orang baik dah. Baik dah. Kecek mudah-mudah kata gitu. Ia tahu kata masuk subuh, tekoh orang mula-mula baik. Ha tu ni hukum ni kira bagi orang tu. Bakal orang tak tahu maknanya speaker hari itu tu mapo. Masjid tak ada azan pada hari itu. Dia pun duduk dalam rumah, tak ada tahu. Pakai jimat terus. Khabar apa cerah dah. Hak tu lain pula. Jimat dalam keadaan tu cerah sampai ke pukul 7. Oh, ha tu hak tu lain. Hak tu lain. Ha ni masalah nak cecak hari ni. Adapun jika lalu masuk kemudian daripada terbit fajar, kemudian maka baru tahu ia akan terbit fajar, maka dikekalinya juga akan jimaknya ketika itu. Tiadalah wajib kafarah atasnya dari kerana puasanya batal dengan jimak yang dahulu. Yang dahulu pada ketika jahil ia akan terbit fajar. Tiada dengan jimak yang dikekalinya. Kemudian daripada tahu ia akan terbit fajar. Itu masalah dia. Nampak lagi? Nampak ke mana? Sebab? Tak, sebab? Sebab? Tu dia tahu sekerak orang bang. Dia tahu sekerak. Betul ilak tu, tu dia tak gamar hari dah. Kalau gitu lah. Betul ilak dia tak gamar. Kalau sekolah Datuk orang lain pun tahu. Kata musannif rahimahullah ta'ala kali lagi. Adapun jika lalu masa, jika lepas oleh masa jimak. Lepas masa jimak dah. Maknanya jimak lalu dah. Lalu masa jimak. Kemudian lalu tu kemudian daripada terbit fajar. Selepas daripada terbit fajar sadiq. Apa makna? Tulis situ sikit tak apa. Betul terbit fajar tu. Yakni fajar sudah terbit. Tetapi dia tidak tahu lagi. Tetapi dia tidak tahu lagi. Bahkan berkekalan jimaknya. Itu dia. Dia tak tahu lagi. Tak tahu. Dia ralik sangat. Lalai. Duduk leka lazak teh. Tak ingat kata nak boso ni. Dia kata, adapun jika lalu masa, kemudian daripada terbit fajar. Sekat tu baca. Kemudian, selepas pada lalu masa gitu, maka baru tahu ia seorang. Ia baru tahu. Baru tahu. Baru khabar. Baru sedar. Tahu akan terbit fajar, akan sudah terbit fajar. Kena kata gitu sebab bukan akan terbit, akan baru terbit. Ya sebab ya lalu fajar ni, fajar tu lalu dah. Ya tahu akan sudah terbit fajar.
baru tahu kata fajar tu sudah terbit dah. Sejer dah. Satu jam dah tu fajar terbit. Ah tu. Duk jimat-jimat tengok je. Teka jimat tak ada tengok. Teka berkekali gitu tengok je. Ah pukul ni dah. Atau lima setengah dah. Ha, tu sokmo lima tu orang subuh dah. Tapi dia ni lima setengah. Ha, lima setengah dah. Fajar lagi berat. Lepas tu mako ni atau pada baru tahu. Bila baru tahu mako, bukan jawab apa lagi tu. Mako ha, dikekalinya juga. Maka dikekali olehnya oleh seorang tu juga. Jua tu juga. Dikekali juga. Kekali akan jimaknya jimak oleh seorang tu. Maka kekali jimak juga. Oh tak apa. Sudah lalu kata dia. Gana-gana pun dia kata fajar naik dah. Maka sudah lalu. Kekali jimak juga. Nampak tu dah? Dikekali itu ketika itu. Tak boleh dah. Dikekali jimat pada ketika itu. Ketika baru tahu tu. Ketika dia baru tahu tu dia apa? Kekali lagi. Oh tu. Kok ni lah pula masalah ni boy. Kalau lagu tu jawab jika. Hak lalu masalah ni. Jika lagu tu nascaya tiadalah. Wajib kafarah atasnya, atas seorang tu. Tak wajib kafarah. Batal puasa saja. Tak wajib kafarah. Tak wajib kafarah ni pahal kata batal puasa gitu ya. Tiada wajib yang ni batal puasanya. Dan tiada wajib kafarah. Kena kata gitu sini, jelas bisoreh. Yang ni batal puasanya. Dan tiada wajib kafarah atasnya. Habis itu. Tak wajib kafarah atas dia. Haa ni sini kena fikir. Kok mana pula? Tekah sikit ya. Hak tak di wajib kafarah. Ya tahu fajar. Ya tahu teka fajar naik. Ya tahu kata matahari naik. Teka fajar naik, ya tahu kata naik. Tapi dalam hatu kekali jimak gi juga. Hak tu batal puasa serta wajib kafarah. Hak ni tak tahu, baru tahu selepas pada setengah je dah baru tahu. Tapi bila baru tahu pun kekali jimat lagi juga. Ha, hak ni batal puasa tapi tak wajib kafarah. Ha, kok mana pula? Ha, tu. Ha, ni ilat yang kena fikir. Sebab apa ni ilat dia? Dari kerana ha, ni ilat pada tiada wajib. Tiada wajib kafarah. Sebab apa tak wajib? Dari kerana ni ilat kena fikir. Kerana puasanya, puasa seorang tu, puasa dia saat ni tu, batal, sudah batal dengan jimak. Sudah batal dengan jimak. Batal berat dah dengan jimak. Batal dah dengan jimak, tak apalah. Masalah batal tu batal semata dah. Tapi batal dengan jimak mana? Jimak yang tersifat pada jimak. Batal dengan jimak, jimak yang dahulu. Jimak hak dulu. Kok mana pula? Berapa kali jimak lu? Kali tu je. Kalau ya kira dua kali. Jimak yang dahulu. Dahulu pada ketika jahin. Ya, pada tak lupa pada dulu. Jimak yang dulu. Dulu pada ketika jahin. Ya, ya seorang. Pada ketika tak tahu ia serah, jahit akan terbit fajar tu. Haa, ah, kot tu. Kot tu, weh. Haa, kot tu. Tiada. Bukan. Bukan batan. Dengan jimak. Dengan sebab jimak. Yang dikekali olehnya, oleh seorang. Dikekali, kalau kemudian daripada tahu ia seorang akan terbit fajar. Haa, kok tu. Haa, tu. Ya kira dua. Haa, tulis situ. Tulis pada jahin ia akan terbit fajar. Buat gitu. Yakni, bandingan seperti. Yakni, bandingan seperti
ia makan sahur. Dan baru tahu bahawa fajar sudah terbit. Padahal dia sedang makan lagi. Padahal dia sedang makan lagi. Maka nyata batal puasanya. Maka nyata batal puasanya dengan sebab makan pada ketika jahin terbit fajar itu. Aduh. Yo, kita dah mengaji dulu masalah syok tu tak apa. Syok ifajar naik ke tak naik? Hok tu kembali ke asal. Berkekalai malai tak naik. Hok ni yakin. Sebab kita dah makan nasi. Dah makan sahur khabar-khabar. 5:30 dah. Dah makan. Batal apa sahur itu? Dah makan apa tu? 5:30 dah. Rebel lama dah. Cerah dah. Matahari dah naik cerah dah. Teka tu batal puasa kita. Tak ada. Batal puasa serta kena qada. Hari tu batal serta qada. Hari tu kena imsak. Ha ni jawapan dengan jimat super tu weh. Oh, tu. Gi lagi. Kalau tadi kita nampaklah tu. Jadi batal tu dengan jimat tu tiada, yang ni bukan batal dengan jimat, dengan sebab jimat yang dikekalinya, dikekali oleh seorang, dikekali kemudian selepas daripada tahu ia seorang tahu akan terbit fajar. Oh, bukan lagu tu dah. Berarti tak dinamakan dia batal puasa dengan jimat dah lah. Oh, tu. Nampak tak ni rupa dia? Rupa yang lagu mana? Ni. Supa kata kita. Kita ni duk makan, nak makan nasi. Makan sahur. Makan sahur sampai pukul 5:30. Oh, 5:30 dah. Maknanya nyata kata makan tu lepas waktu mari dah. Lepas fajar naik dah. Okey. Apa hukum puasa kita hari tu? Batal puasa. Kalau nyata kata makan belum lepas pada tu, batal puasa hari tu. Nampak tu dah? Batal dengan sebab apa? Sebab makan tu. Oh, kawan tak tahu. Tapi tak tahu, tahu baru mari tahu. Super tu. Dulu tak tahu tak apalah, tapi tahu. Tak tahu baru mari tahu. Bila baru tahu, batal puasa dengan sebab kita makan saat ni tu. Makan jok daripada fajar naik mari lagi. Dah. Orang tu jimak. Dia jimak isteri dia, jimak. Lepas pada fajar naik sampai 5:30. Dia baru tengok je. Ah, masuk lama dah subuh. Batal puasa dia tak? Batal. Batal dengan apa? Batal dengan apa? Dengan jimak. Dengan sebab jimak mana? Jimak hok dia jahil teka fajar naik dulu. Maknanya puasa dia batal sebab dia makan sahur tu. Dah tak? Supaya makan sahur tu. Ikutlah. Supaya makan sahur, supaya buat gapo pun boleh sampai lepas pada fajar naik hari. Kira batal puasa dia. Maka syarat kira kata dia ni puasa sudah batal dengan sebab jimak hok dia jahil itu. Bukan dia nak batal puasa dengan sebab jimak dia. Seolah kata dia tak jadi mula puasa dulu lagi dah. Dia niat saja semalam supaya orang makan sahur. Dia niat dah semalam, tapi dia makan. Seolah tu hari itu tu dia tak boleh mula imsak lagi. Dia tak nak mula imsak lagi. Khabar-khabar nyata kata matahari naik, batal dah puasa dia. Kalau makan sahur, kalau jimo, dia tak nak mula imsak lagi. Khabar-khabar matahari naik lama dah, maka batal puasa dia. Kira supaya makan sahur tu.
Bukan kata dia mula jimak, dia mula imsak, lepas tu pergi batal jimak dia. Hak tu tu kena kafarah. Kenapa tak tu? Waktu ya. Hak masalah dulu supa tak? Tak supa. Masalah dulu ya rebat Allahu Akbar. Ya tahu tak? Oh, fajar naik dah. Fajar naik tu wajib dia kena imsak. Tiba-tiba tak imsak, tak cabut, kekali je lagi. Hak tu seolah tak pergi batal puasa dia dengan dengan jima. Hak tu wajib kena kafarah. Ha tu sikit je, sikit je. Ah tu dia. Tak ada apa. Haram wajib kena imsak tapi tak kena kafarah dah lah be. Sebab solat puasa dia tak itu dah. Puasa tak akan kerja dah. Makan nasi haram. Jima haram apa tu? Wui sudah. Allah, masa belana lagi. Lek malas kan tak ada buat. Kalau wasa tak leok sangat tinggallah tarawih malam tu lah gi lepas isya. Takut sangat ke? Tak itu. Siapa tahu tu dulu. Allah taklah pahala dah. Dulu jadi dulu dulu ni tak leh. Masalah dulu masalah puasa mula-mula tu tak leh jimaklah lah bulan tu. Tak leh jimaklah lah dah bulan tu. Ramadan malam tak boleh. Ha siap. Lepas tu sahabat bakat duk itulah. Ha oh, siap lah gimana ni. Eh kita ni siapa kata jimak dulu ni. Ha tu. Pakat awal gomor dah malam tu. Ha tu. Malam tu kawai gomor dah isteri kawai. Ha tu dia gimana. Allah Ta'ala tu uhilla lakum laylatan siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna wabtahu ma kataballahu lakum. Allah Ta'ala suruh dah. Ha maqallah ni apa lagi? Bashiruhunna wabtahu ma kataballahu lakum kulu washrabu maka hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Ah tu tak gitu. Ha ingat weh. Ha tak leh orang apa nafsu kuat ni kau puasa kau kuat nafsu. Ada juga dia makin ni. Dia bukan kau puasa kau kuat dak yang sebab makin ni dia tu. Makin ni buka puasa gapo ya tem dak tukar ali. Tak lapi-lapi hok mesti mengkuat nafsu saja. Maka siap malam tu. Kata musannif rahimahullahu taala lagi. Ha maka yang bukan dengan jima yang dikekalinya nyo seorang. Dikekali kemudian selepas daripada tahu ia seorang tu akan terbit fajar, tulis pada terbit fajar. Yani maka tidak dinamakan dia, maka tidak dinamakan dia membatalkan puasa dengan jima. Maka tidak dinamakan dia membatalkan puasa dengan jima, maka tak wajib kafarah. Situ yang kita nak ya. Maka tak wajib kafarah situ hak sangat. Situ. Habis itu kata musannif rahimahullahu taala habis dalam rukun yang kedua. Rukun pertama kena ada gapo? Niat. Rukun yang kedua kena imsak. Kena menahan diri daripada kerja benda yang membatalkan puasa. Musanya sebut mari sapa ning dah ni. Banyak. Rukun kedua tu banyak bahas eh. Rukun yang ketiga, rukun puasa yang ketiga. Ha ni setengah ulama tak bila dah. Setengah ulama pakai dua je, ya. Niat dengan imsak. Setengah ulama je bila lagi rukun yang ketiga, saim. Rukun yang ketiga ialah saim, saimun. Artinya arti saim tu yang puasa, orang yang puasa sendiri. Bila masuk juga orang yang puasa weh. Ha, kenapa rukun sembahyang tak bila musalli masuk teh?
Rukun sembahyang tu kan. Baru takbir, niat takbir, kenapa tak bila masuk musalli dalam tu? Ulama kata tak serupa dua tu. Tak serupa ke mana? Sembahyang ni ni sembahyang ada rupa dia dah lek luar. Kalau tak bila orang masuk pun ada rupa dia dah. Ada rokok, ada sujud, ada takbir. Rupa ya zahir tu ada dah. Maka tak bila orang masuk pun tak apa orang panggil. Nyata dah. Tapi puasa dia tak ada rupa hak zahir. Dia suka orang ramai-ramai. Duk makan tidur, duk bangun, duk buat mutu, duk berjalan. Dia tak ada rupa hak zahir. Bila tak ada rupa hak zahir, kena bila orang puasa tu masuklah rukun katik. Haa, maksudlah rukun. Kena ada orang yang puasa. Tak ada orang yang puasa tu, tak jadi puasa. Salah kata gitu. Tapi nak bahas betul syarat dia tu. Orang puasa tu apa tu? Bermula syurut yang puasa itu, tiga perkara. Syarat, bermula segala syarat yang. Kalau yang ni orang yang. Syarat bagi orang yang puasa. Syarat orang. Syarat kalau kira mari tu Islam, akil, suci. Syarat nak sah. Syarat nak sah. Kena katakan no? Bermula segala syarat yang. Syarat bagi sah puasa. Bagi yang puasa tu. Kena kata gitu. Syarat-syarat bagi sah puasa. Bagi orang yang puasa tu. Orang puasa tak apalah. Syarat nak wisah puasa dia tu. Tu. Faham tu dah? Bermula segala syarat. Syurut tu segala syarat tu. Segala syarat bagi sah puasa, bagi yang puasa tu. Tiga perkara, ada tiga perkara. Mana pertama daripada tiga perkara tu, kata dia. Handaklah ada Islam. Handaklah ada Islam. Handaklah berkekalan Islam dia. Ya Islam tu Islam, tapi kena berkekalan Islam tu. Ada Islam, bukan kata adalah ya Islam dak tu. Ada Islam, ada di daripada mana? Daripada takluk pada ada. Hendaklah ada Islam dia. Berkekalan Islam dia mulai daripada permulaan hari. Mulai daripada permulaan fajar sadiq. Senin, permulaan hari itu. Permulaan hari puasa tu kena ke mulai fajar naik dah. Mulai daripada permulaan hari puasanya, hari puasa seorang, yakni permulaan naik fajar sadiq. Mula daripada naik fajar, Islam kena ada. Ni kira nak wisah puasa. Nak wisah puasa. Tu. Bukan nak wisah imej. Kalau nak wisah imej, Islam kena ada sepanjang hidup. Sampai kemati. Hak ni nak wisah puasa, kira wisah puasa je. Hendaklah berkekalan Islam mulai daripada permulaan hari puasanya. Hingga sampai kepada. Hingga ni sampai kepada akhirnya. Akhir hari puasa. Apa akhir hari puasa? Yakni jatuh matahari. Sampai jatuh matahari. Maknanya jauh daripada matahari naik sampai matahari jatuh. Dalam masa tu Islam mesti berkekalan. Yang we putu Islam celah tu. Kalau putu Islam celah tu, batal puasa. Walaupun setah. Tak leh. Tak leh. Kena berkekalan Islam. Maka tafrek tu, tafrek daripada mafhum syarat tu. Tafrek daripada mafhum syarat tu. Tu. Ni kita orang panggil tafrek mafhum mengapa? Mafhum mukhalafah.
Maka dia kata, maka tiadalah sah puasa, tak sah puasa oleh orang kafir. Tak sah puasa, kalau dulu nampak, puasa bagi orang kafir. Orang yang kafir, tak sah puasa bagi orang yang kafir. Tak sah oleh puasa bagi orang yang kafir. Orang kafir tak sah puasa. Kafir mana? Banyak jenis kafir tu. Harbilah, mu'ahaklah, macam-macam. Zimmilah. Oh, kafir dengan takluk pada kafir. Jadi kafir ia dengan barang jenis kafir. Dengan mana-mana jenis kafir. Kafir jenis mana pun tak sah puasa. Murtad, sebut kata kafir jenis mana pun, jadi kafir asli ke kafir yang aridi ke? Ha, tu tak kira. Ha, tu. Kalau kafir asli tu, kafir dimula lagi. Kalau kafir aridi baru kafir dulu Islam. Ha, sebab orang murtad tu. Ha, tu dia. Dengan mana-mana jenis kafir sekali. Tak sah. Tak sah puasa. Sebab tu kena jaga iman juga, kena Islam jaga molek. Dan batal puasa yang murtad. Senang faham dah situ. Dan batal puasa bagi orang yang murtad. Orang yang murtad jatuh agama Islam. Batal puasa. Murtad takluk di dalam. Murtad ni jadi jatuh agama, berlaku riddah lah. Jatuh agama di dalam hari puasanya. Jadi pada ketika puasanya, di tengah-tengah hari puasanya. Itu dalam hari maknanya tu. Di tengah-tengah hari puasanya, puasa bagi orang yang murtad. Haa, itu dia. Dah, itu dah. Batal puasa bagi orang yang murtad. Eh, kecek lagu tu tak apalah. Ya isna' majazi. Sebenarnya orang panggil, orang murtad ni tak ada puasa dimula lagi dah. Pagi batal puasa apa pula orang yang murtadnya. Ha, tu kalau kira. Moga dia murtad, ya tak jadi puasa dah. Pagi batal puasa dia apa pula. Dia kena kira lah. Batal puasa bagi orang yang Islam kemudian murtad ia. Ha, ia gigit rupa tu asalnya. Eh, tu dah. Maka batal puasa yang murtad di dalam hari puasanya, puasa orang murtad tu. Tulis siti pada yang murtad tu. Yakni walau ia kembali, buat gitu. Yakni walau ia kembali masuk Islam. Walau ia kembali masuk Islam pada waktu itu selalu. Walau ia kembali masuk Islam pada waktu itu selalu, batal puasa juga. Maknanya puasa hari itu tu batal dah. Ia masuk Islam lalu dah. Ia murtad pukul 12 satu minit tu, ia masuk Islam lalu. Batal dah. Semenit ia murtad, batal puasa dia. Hari itu, hari itu tu batal puasa dia semua. Nampak tu dah. Semenit pun tak boleh. Islam kena berkekalan. Murtad ni tak boleh. Ini tak boleh, tak boleh. Oh, ada khilaf tak benda ni? Tak. Dengan ijma' tiada. Dengan tu tak luk pada tiada sah. Tiadalah sah puasa kafir. Kafir jenis mana pun tak sah. Tiada sah dengan ijma' ulama'. Tak ada siapa khilaf. Tak ada siapa khilaf. Aha, buku ni. Itu adalah perkata Imam Nawawi sikitnya dalam kitab majmuk dia tu. Sikit-sikit mendengung kata, kalau masuk Islam lalu tu, kalau masuk Islam lalu tu, tak apa tak batal. Kata tu dengung lagu tu. Tapi ulama pakat tanggung. Ulama kata, Nawawi tu bukan nak kot tu. Nawawi bukan nak kot tu. Oh, jadi tak ada orang nak maaf lah. Kau masalah ni, tak ada pihak maaf tu. Jadi
dia tanggung. Tapi tak apalah, kiri jemuk. Ya adalah kita menjemuk sikit. Itu hak Imam Nawawi kata. Lepas tu, ashab pakat duk tanggung. Imam Nawawi bukan nak kot tu, bukan nak kot tu. Dia nak kot batal juga. Dia nak kot batal juga yang dia tengok tu. Sebab apa? Sebab semua ulama kata batal belakang. Walaupun dia kembali jadi murtad tu, kembali selalu dah pun batal puasa dia. Tu. Kata musannaf rahimahullahu ta'ala. Lagi-lagi. Syarat yang kedua daripada beberapa syarat, daripada tiga syarat. Syarat yang kedua, hendaklah ada ia yang berpuasa tu. Hendaklah ada ia yang berpuasa tu, yang puasa tu, hendaklah ada ia akil, berakal. Boleh bezo. Boleh bezo. Ada kesedari, ada akal. Itu maknanya. Daripada, jadi bila satu sampai 10 cukup lah. Tak tukar saat ni berapa? 10. Hak tu lain dah tu. Jenis lain dah. Dia tak ada beza air dah. Tahik dia punya makan. Tahik dia punya jamah pun. Tak ada kira dah tu. Super budak lu. Orang gila ni. Kadang-kadang akil. Akil tu, berakal tu daripada mulai. Super tu juga syarat ni semua. Berakal ia mulai daripada fajar sadiq. Mana maksud subuh. Hingga sampai kepada datang. Hingga datang. Hingga sampai kepada masuk matahari. Maksudnya sampai kepada maghrib. Antara subuh dengan maghrib tu, dia kena berakal. Kena berakal. Kena ada akal. Lepas tu dia taprek tu. Taprek mabhum lagi tu. Mabhum bagi syarat. Maka tiadalah sah puasa bagi yang gila, bagi orang yang gila, yang hilang akal. Kejek lagi tu. Tak sah puasa bagi orang yang gila, yang hilang akal. Akal yang hilang. Lepas ke mana pula? Lagi yang klik mari. Gila ni ada dua. Gila di semula jadi. Tu. Bagi lah awak pergi gila tu jenis tu. Maka tiadalah sah puasa bagi yang gila. Daripada, tiada sah tu daripada. Jangan kata gila daripada. Kalau gila daripada tak kena. Tak kena. Sebab gila ni, dia tak mesti. Tengok depan lagi. Tak sah daripada fajar. Daripada mula fajar hingga maghrib, sampai kepada maghrib. Ha tu. Faham tu dah. Kalau kita kata gila daripada, berarti tak sahnya kira puak gila sepanjang hari jelah. Faham tak? Kira sepanjang hari ya. Kalau kita kata gila daripada fajar hingga maghrib, maknanya tak sah puasa bagi orang yang gila jok daripada pagi sampai gelap tu je. Berarti hak gila tengah-tengah sikit-sikit tak apa. Gitu faham? Okey. Gila sikit-sikit pun, tengah-tengah jalan pun tak leh dah. Tak sah mulai daripada fajar sadiq hingga sampai maghrib. Sikat tu. Dan jika mendatang, dan jika, ni semula pula. Dan jika mendatang gila, istiqnah tu dah. Dan jika mendatang oleh gila, didatang sifat gila, mendatang, didatang akan sifat gila. Allah Ta'ala capok sifat gila ke dia. Waliyazabilah. Dan jika datang gila, didatangkan sifat gila. Turia kalau Arab orang ni. Jika datangkan gila, didatang tu di dalam hari puasanya, puasa seorang. Dalam hari pula dah. Kecek lagu mana dalam hari? Yakni di tengah-tengah hari puasanya. Di tengah-tengah hari puasanya, puasa seorang tu. Tengah hari dia puasa, naik kena tikam lang tersin ot dah kan panggil. Dalam hari itu bukan naik, bukan kata naik wan tu tak. Naik kena.
Kita ada puasa sampai pukul 12, pukul 1, pukul 2. Tiba-tiba Allah Ta'ala capok datangkan sifat gila wal'iyazubillah minzalik. Mari pening. Dan jikalau sekejap sekalipun, royoh belah-belah, royoh mukadah. Dan jikalau sekejap sekalipun, apa nak kata? Tak baca jawab dulu. Dan jika mendatang gila dalam hari puasanya, nascaya batallah puasanya. Jawab. Batallah oleh puasanya, puasa seorang. Batal dengan dia, dengan sebab gila tu. Batal puasa. Kita nak puasa tu tengah hari, gila. Batal puasa kita. Batal tu dan jikalau sekejap sekalipun. Oh ya, pada batal dulu kan. Dan jikalau adalah gila itu, jikalau adalah gila itu sekejap sekalipun, satu lahzah ya. Sekelip mata ya gelak gila. Tapi ada juga gila sekelip mata lagu mana eh? Tak rasa tengok. Cik. Eh, waktu tahu eh. Sekelip mata ni. Kita tak semenek lah deh. Tapi lagi kita tak sebut lahzah sungguh. Lahzah berarti terbenar tasawur kena. Gila lahzah ni. Tu. Tak tahulah. Eh, ya tua ya tahu kalau bersin gila lahzah ni boleh ditua ya tahu. Tua ya tu. Enggak. Ngerai. Tu habis situ. Kata musannif rahimahullah ta'ala, walaupun sekejap sekalipun batal puasa weh. Bahadir dah. Tak boleh. Ia kena berkekalan. Sebab tu akalnya ni masya Allah yang mengenak dia. Allah Ta'ala wih tu nur besar. Hak tu lah beza kita dengan menate. Dan jika ada gilanya itu jadi daripada meminum pada malam, akan minuman yang menggilakan sekalipun. Royoh lagi pada batal tu. Goyoh lagi pada batal puasa dia. Dan jika adalah gilanya, gila seorang itu, jika adalah gila dia tu khambah tu, terjadi ia. Jika adalah gilanya itu jadi, ini terjadi ia. Walaupun gila tu terjadi ia daripada meminum oleh seorang. Meminum pada malam, pada waktu malam, yakni sebelum fajar lagi. Ia minum barang. Minum tu dua jenis, minum benda mabuk, minum hok wak ia diharam, minum haram. Minum haram tu minum apa? Minum ubat. Ubat hok pesen jo makan ubat biasa dia dah. Kau yang makan ubat. Ubat biasa bomo dah tahu. Tapi sokmo tak ada apa. Sokmo tak apa. Tapi makan gitu. Makan-makan. Ubat tu baik rik. Akan tu baik lepas ada fajar. Hah? Siap. Pening. Gila. Tak khabar apa. Misalnya. Duk jadi lepas pada tu. Batal pasal gitu. Ngisak hok tu dengan hare dibuat tu lagi dah. Tu kira semula masalah wajib qada tak qada suku. Masalah tu. Kira semula kata tu tengok lepas lagi. Kata dia rahimahullah taala, ya kata jika ada lagi lah tu jadi terjadi ia daripada meminum oleh seorang pada malam, yakni sebelum fajar. Meminum akan minuman yang menggilakan, yang memabukkan akal. Sekalipun, apa sekalipun, tiada sah puasa. Tak sah puasa. Kalau gila dia tu sampai kepada lepas pada fajar, tak sah puasa. Tu dia. Habis itu sebab tu minum kaya, minum tuak masih malam tu. Khabar pening. Mabuk sampai kecerah. Cerah-cerah khabar mari.
Eh, puasa dah kahwin niat dah, dia kata. Niat puh. Niat tu niat lah, niat dah semalam dah. Belum nak minum itu asal dah. Niat dah puasa. Tapi, tak boleh batal puasa. Gila dia tak boleh. Allah Ta'ala nak cuci sungguh. La'allakum tattaqu. Nak wih kamu takwa. Takwa apa duk pening kaya ya? Tak boleh. Kena duk lah kesedara yang semua. Puasa ni. Dia boleh jaga, boleh ingat diri. Tu nak su, nak hak tu. Habis itu, kata Musannaf rahimahullah ta'ala, lagi-lagi dah. Sekalipun. Tetapi, tu weh. Tiada batan puasa sebab pitam atau mabuk yang tiada disengajanya. Tu lain. Tetapi yang ini bahkan istidrak ya. Istidrak intiqali gitu je. Bahkan tiada batal puasa. Tak batal puasa weh. Sebab pitam. Pita igma, igma. Arab kata igma. Orang pita mugma alai tu pita. Tak batal puasa sebab pita atau mabuk atau sakran. Dia mabuk. Pening kaya. Ataupun dia pita selop. Siapa panggil selop lah. Selop pai, selop, selim, selop. Pelom, selop pai. Tu, tu pitam. Mabuk ni mau. Gitulah. Tak batal puasa sebab pitam atau mabuk. Pitam mana, mabuk mana? Yang sifat pada pitam dan mabuk tu. Pitam atau mabuk yang tiada disengaja, yang berlaku dengan tiada disengaja nyonya seorang. Ia tak sengaja, tak sengelang. Khabar-khabar, mari pite. Khabar-khabar, mari mabuk tengah hari. Tapi kai. Kai kata tak batal tu kai. Bukan semata-mata dia pite kau. Ha, tak batal weh. Tak. Jika ia sembuh sekejap jua pun di dalam siang. Jika ni kai pada tiada batal. Tak batal puasa sebab pita tu. Kata tak batal tu jika. Ni syarat ni, syarat ni, syarat besar ni. Tak batal puasa tu jika ia seorang tu sembuh. Sembuh. Apa makna sembuh? Tak apa kita bahas lagi. Jika ia sembuh sekejap jua. Sembuh sebentar jua. Sembuh setahaja. Tu. Jua pun dah. Jika sembuh ia sekejap jua pun, sembuh-sembuh di dalam siang, dalam waktu berpuasa tu, dalam siang. Tak batal kalau jadi sembuh setah pun tak apa. Wei sembuh juga. Ha tu dah. Ya kecek lagu tu sebenarnya kena kata molatnya kalau we pahe kita pahe cara mudah kena kata nah jika sembuh ia di dalam siang hari walaupun sekejap tu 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 ya kena kata gitu barulah jadi tak batal puasa you we khabar juga patut orang tanya eh bila tak sembuh ni ya kena mabuk dulu. Bila mabuk ni sembuh. Padahal kau kalau kahwin tak nak mabuk lagi. Maknanya mula daripada fajar ni eh. Mula daripada fajar. Tak ada pening. Pening tak pening. Tak pening tak pening. Khabar pukul 12. Mabuk siapa gelak. Tak ada sembuh-sembuh tak. Sah tak sah. Ha pula dah. Sah juga. Ia nak kot ni sembuh ni. Jika ia sembuh. Yakni jika kena buat gini. Betul ia. Jika ia sembuh tu. Kena buat gini. Dalam kitab ia sebab. Jika ia sembuh. Yakni jika. Sunyi ia daripada pitam itu. Buat kita. Jika sunyi ia daripada pitam itu. Sekejap saja pun. Tu.
Maka dia kata terbenar juga apa itu, terbenar juga mereka yang mulai puasa dengan tiada pitam. Kemudian baru pintam ia sampai kepada jatuh matahari. Sampai kepada jatuh matahari, maka sah puasanya. Tu ya. Syarat nak wi puasa, nak wi ada juga khabar. Nak wi puasa kena khabar juga. Tak apa. Duk pite seluk mari, siapa aku dah belah khabar mari serta. Khabar mari serta. Aku duk mana ni? Aku duk mana ni? Ai, muduk mau pita. Ha, duk selok pula. Siapa gelak? Tak apa, puasa dia tu sah. Puasa dia tu sah. Nampak tu dah. Ah tu cara. Pehe di situ kalau pite gila sepanjang hari apa nak jadi? Ha tu tu tu. Hak tu tak leh. Ha tu ayat tu. Dan jika pitam atau mabuk ia seorang gila tak khabar apa. Daripada mulai daripada fajar sodik hingga maghrib. Jok daripada subuh sampai ke ngorek pite tak ada sedar tak khabar apa-apa. Jawab jika tiada lah sah puasanya, tak sah puasanya puasa seorang, tak sah puasa dia. Not we you got khabar barulah sah puasa masalah pite. Nampak tu dah? Faham tak tu? Tu lain pada gila. Gila saat ni tak lain. Hak ni mabuk lah, gila lah eh, yang dia tukar. Tu. Gila Arab panggil junun, junun. Gila. Ha, tengok depan lagi. Kata dia rahimahullah ta'ala, sebab apa tak sah puasa dia tu? Ilak dia pada tak sah. Kalau tak sah puasa dia tu, kalau mabuk sepanjang hari, tiada sah puasa kerana pitam dan mabuk itu. Kerana bermula pitam dan mabuk itu mengeluarkan ia pitam dan mabuk. Yang ini tiap-tiap daripada kedua lah. Kerana pitam dan mabuk itu mengeluar ia tiap-tiap daripada pitam dan mabuk tu mengeluar bawa tubik akan seorang itu mengeluar tak lo daripada keadaannya ada nyo daripada keadaannya nyo seorang tu jadi ahli bagi khitab. Ah ya keluar seseorang daripada keadaannya nyo seorang tu jadi ahli bagi taklib hukum bagi kitab ni yang dibagi diberakti hukum. Dia tak sepatut jadi mukallah dah orang panggil teka tu tak jadi nama rupa mukallah dah sebab pitel tu Tuhan dah pergi paksa apa pula dosa tak semayat. Oh nyanyo kawai pitel ni tak itu. Kawai tak tak semaya. Oh, dosa. Duk taklif belako. Dia keluar daripada nama tu dah. Daripada keadaan dia tu jadi ahli khitab, ahli bagi ditaklif, diberakti hukum dah. Maknanya gitu. Sebab tu orang pitan ni tak kena semaya, tak kena qada semaya dia. Ya pitan zuhur tu pitan khabar-khabar dia asal dah. Tak kena qada zuhur dia tu. Kerana dia bukan ahli bagi khitab teka tu. Rupa dia tu. Nak khitab wakpo. Tu tak boleh khitab dah dia. Bersalahan. Ayah kata. Bersalahan tak serupa. Bermula pitam itu. Bersalahan dengan tidur. Tak serupa dengan masalah tidur.
Tidur semata jok di subuh sampai aku ngorek. Tidur atau tidur ibadat ya tau. Sungguh tidur ni ibadat. Jangan buat alasan tidak ibadat oleh puasa wei. Malu kau malaikat. Tidur tu ibadat. Bulan puasa ni tidur ibadat. Tidur ibadat sebab apa? Bila berbanding dengan buah dan kecek sia-sia tu, tidur lebih baik. Tapi kalau berbanding dengan baca Quran, zikir, ngaji, lebih baik tidur lagi. Nak ibadat je lah. Dia kata, baik tidur pada duduk buah. Hei, kenapa tak kecek kot tu? Baik baca Quran pada duduk tidur. Kenapa tak kira kot tu kat ha, orang kita ni dah. Biar tidur tu niat kosak nak jauh daripada nak buah sia-sia tu. Tu lagu tu. Tak itu kan? Allahu Akbar. Tu bawa ibadat bulan Ramadan ni. Tapi hangat dah pada buah sia-sia tu. Baik tidur. Sungguh tihak tu. Tapi kira selapih orang panggil. Kira selapih ni tak nak jadi. Kata Musannif rahimahullah, bersalah dengan tidur. Tak prek bersalah. Tak suka dengan masalah tidur nah. Maka tiada batal puasa yang tidur. Tiada batal puasa. Tulis dulu. Tak batal. Jadi atas kau yang sahih. Tak ada qada'ah lagi. Ya khilah. Tak batal atas kau yang sahih. Pendapat yang sahih. Berarti ada pendapat da'ah kata batal apa? Maka tiada batal puasa yang tidur. Bagi orang yang tidur. Tidur hok mana? Hok duk khilah tu. Tidur daripada. Mulai daripada fajar. Hengoh maghrib. Tidur jok di fajar sampai ngorik. Hak tu ulama duk khilaf. Batal ke tak batal? Kita ni tidur setar-setar ni tak apa. Tak ada fikir khilaf apa eh. Tidur sungguh. Ya Allah, jangan main dengan orang tidur ni. Jangan main. Tidur sungguh. Tidur tak khabar-khabar apa tu. Tidur semua. Tu dia. Ya, tidur. Seolah kata dia tak tidur mari semalam. Gigalah tidur lalu. Jok daripada subuh sampai kepada maghrib. Tak batal puasa yang tidur daripada fajar hingga maghrib. Ini atas kau yang sahih. Adapun ada satu kau lagi pendapat khilaf ulama, kau yang dhaif, kata batal juga supun dengan pitai tu. Supun pitai tu. Pita sepanjang hari. Maka batal puasa. Sebab tu jangan tidur banyak lah. Nak keluar daripada khilaf ulama kita. Nak jaga khilaf. Ni tak apa. Ni baca kitab dah. Baca kitab-kitab tu. Oh, tak apa. Tak batal weh. Tak batal puasa dengan sebab tidur sepanjang hari. Kita tidur juga sejak pada subuh sampai kepada maghrib. Tak batal. Tapi kalau kita tahu khilaf. Oh, ada qada yang kata batal. Kita boleh beringat. Untuk so tidur banyak lah. Ha tu yuti kau eh tu kot tu. So tidur banyak lah. Nak jaga khilaf. Tidur juga. Tahu kata kau sahih boleh kak. Tidur juga. Ha tu kot tu. Eh tu dah. Ha maka tidur. Jangan banyak dah. Tu daripada fajar hingga ngorik. Sebab apa kata tak batal tu ilak pada tiada batal? Kerana kata dia tak batal tu kerana kekal keadaannya. Ha, ada nyo ada ni. Hak ni tak ni tak ada. Kerana kekal keadaannya nyo seorang tu. Kekal keadaan dia tu berkekalan. Berkekalan keadaan dia. Ahli jadi ahli bagi khitab, bagi taklif hukum. Maknanya jadi ahli bagi jadi mukallaf. Kekal keadaan jadi mukallaf. Dia jadi mukallaf lagi. Duk tidur tu jadi mukallaf. Khitab duk tuju tu. Duk tuju dia tu. Nampak tak? Duk tuju. Sebab ya orang cuik mak jaga lalu dia orang tidur ni.
Dan lagi yang tidur itu, jika dijagakan, nascaya jagalah ia. Dan ini atau pada kekal, tak bawa ilat yang kedua. Sebenarnya ya di sini kalau kita Arab tu sini panggil ilat bagi kekal dah, ilat ilat bagi ilat. Sebab apa boleh kekal ke ada area di khilat jadi ahli kitab? Kerana orang tidur tu bila jaga dijaga. Ya ilat lagu tu. Tapi musanna kita tu wak borong ilat lagu tu. Tu. Aha tu. Maka tak apalah. Kerana lagi pula yang orang yang tidur tu sebab apa? Kata tak batal. Kerana orang yang tidur tu jika dijagakan, jika digerak badan masalah, orang jaga, nascaya jagalah ia, terjagalah ia orang yang tidur tu, jaga. Iza nubbiha tanabbaha. Bila orang jaga cuik, jaga oi. Tidur. Ha, khabar. Kelak mata. Titik-titik tu. Tak jilak. Bila orang terjaga, jaga. Bila orang mengkhabar, dia jaga oi. Tak itu. Bodoh musik molek lah. Bunyi. tu. Habis itu bila jaga dijaga, sebab tu khitab tu ada lagi kekal atas dia. Tu dah. Bersalahan dengan yang pitam dan yang mabuk. Dia dah. Bersalahan tak serupa dengan orang yang pitam dan yang mabuk. Kok mana ni tafrek tak ada. Kalau kita nak bubuh pun kita faham dah. Bersalahan yakni maka tidak terjaga ia apabila dijaga. Nampak gitu. Bersalahan yakni maka tidak dijaga, maka tidak terjaga ia apabila dijagakan. Tidak terjaga apabila dijaga. Mekhun peluk komentar. Orang pitai. Kalau boleh gerak lagi tu. Mudah. Pitai pun pitai lagi. Nak pitai aku nak gerak. Senil lagi tu. Yang mabuk nak mabuk berapa minit. Tak apa aku nak gerak lagi. Bila gerak pak ha khabar klik. Yang senil lagi tu. Aha, dia tak support orang tidur. Kita khabar dia, ya khabar dia terjaga. Nampak tak dah? Masya Allah. Dan lagi yogi lagi atop lagi kepada kekal sebenarnya je. Tak apalah. Jadi kerana lagi pula lagi wajib mengqadha sembahyang, lagi pula wajib atas yang tidur tu wajib oleh mengqadha sembahyang. Dia kena qadha sembahyang mana sifat sembahyang yang lupuk. Ia sembahyang tu sembahyang lupuk. Lupuk sebab tidur. Dia tidur sampai ke asar. Zuhur tu tak semaya lagi. Kena qada zuhur. Walaupun wajib tak ada wajib. Apa mudayyak pun wajib muwasak bagi dia. Muwasak ke mana? Qada bila boleh. Sunat segera kalau dia tidur lagi tu. Tak ada wajib segera. Tapi kalau sekiranya sengaja tidur. Lain. Wajib supaya kata subuh. Dia ni dia tahu kata dia tidur pak ni tak bangun subuh dah ni. Pukul 3. 3:30. Kalau tidur aku tak bangun subuh. Tidur juga dalam hal tu. Tak bangun sungguh subuh. Bangun pak wajib kena qada segera. Berdosa tu kalau kira sungguh tu. Wajib kena qada segera. Bersemata-mata tidur bangun mari sunat segera. Sunat segera. Tu. Habis itu kata musannif rahimahullah ta'ala, qada sembahyang yang luput sebab tidur. Dan padahal tiada wajib qada wajib atas orang yang pitam tu lah. Tak wajib atas yang pitam qada sembahyang. Sembahyang mana? Sembahyang yang luput ia. Sembahyang yang luput ia. Luput-luput sebab pitam atau mabuk. Bukan satu. Sebab ya. Tak wajib qada sembahyang yang luput sebab pitai atau mabuk. Tak wajib qada.
Orang pita khabar-khabar mari ha ngorek dah. Suhu asar dak lagi, tak wajib qada. Karena dia pita tu hilang nama taklib dah dia. Aha, tu betul dah. Kata tak wajib tu pada jumlah. Pada jumlah, pada setengah-setengah masalah. Pada setengah-setengah masalah. Kerana ada juga setengah-setengah masalah wajib kena qada. Supaya saja memabuk lah. Sengaja memabuk tu, memabuk tu tak melepaskan nama taklih tu. Makan ubat. Makan ubat gila, ubat mabuk. Buat dia dimabuk, mabuk dengan sebab sengaja mabuk, hak tu wajib kena qada. Wajib kena qada. Hak ni semata-mata mabuk ni. Ha tu. Peter ni, ha hak ni pada setengah-setengah masalah tak wajib. Padahal lu, padahal lu. Pasal-pasal ni yang kata deh. Syarat yang ketiga, hendaklah ada ia suci daripada haid dan nifas, daripada fajar hingga maghrib. Maka tiadalah sah puasa yang haid dan yang nifas lagi haram. Oh, itu lalu tak sah sudah haram lah nak puasa. Dan jika mendatang haid atau nifas dalam hari puasanya, saya batal lah puasanya. Bersikap tu Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Bika min 'ilmi la yanfa'u qalbi la yashwa'u bal la yanfa'u ma yusir. Nas'aluka 'ulumana nafi'a rizqan tayyiban 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wasahbihi. Alhamdulillahirabbil 'alamin. Soalan kalau ada soalan dalam tu kita nak jawab semula lah. Lepas pada tu insya-Allah. Lepas pada